tu kami cerita kat hampa tentang Pulau Bumbun besar. Kali ni nak cerita pula tentang Pulau Bumbun kecil. Pulau ni memang kecil. Terletak kurang daripada 3 batu nautika ke tenggara Kuah. Pulau ni merupakan sebahagian daripada pasangan pulau bersama-sama rakan dia yang lebih besar, iaitu Pulau Bumbun Besar. Itulah partner dia. Pulau ni terkenal dengan suasana yang tenang dan jaranglah dikunjungi oleh pelancong-pelancong arus perdana ni. Tu yang pulau ni nampak lebih eksklusif. Biasanya pengunjung yang mai kat Pulau Bumbun kecil ni depa sewa bot peribadi sendiri dari jeti Kuah. Kawasan Kok Lerah pulau ni ada terumbu karang, lawa terumbu karang dia. Lepas tu boleh buat aktiviti snorkeling sebab air dia lebih jernih berbanding kawasan pelabuhan. Satu lagi, Pulau Bumbun kecil ni sesuai lah untuk hampa yang nak mencari ketenangan dan lari daripada kesesakan pantai macam Pantai Senang. Langkawi Permata Kedah.